Perkasa Keselamatan Perairan Negara. Disyaki dipukul penyelia asrama. Dua pelajar dimasukkan ke hospital. Immigration KLIA, perkhidmatan terbaik di dunia. Assalamualaikum, salam negara ke Malaysia. Ini N5 edisi Rabu 15 Mac 2017 bersama saya Nurlela Muhammad Nur. Lintas langsung ke negeri-negeri hari ini kita mulakan dengan perkembangan berita dari Sarawak bersama Buma Win kemudian ke Sabah dengan penyampainya Adrian Soidi. Lintas langsung diteruskan ke Johor bersama Muhammad Afiq Anwar dan akhir sekali ke Perak bersama penyampai Nur Ain Abu Bakar. Semuanya seketika nanti teruskan kesetiaan anda bersama kami dalam N5 keselamatan perairan dan kedaulatan negara terus diperkasa bagi menjamin persekitaran ekonomi dan kesejahteraan rakyat yang lebih kondusif tegas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM akan diperkukuh dengan pelbagai aset berkaitan tugas dan fungsinya Sudah menjadi tanggungjawab APMM melaksanakan tugas penguatkuasaan undang-undang persekutuan secara efisien dan berkesan di perairan negara sudah tentu dalam usaha untuk memperkasa penguatkuasa, penguatkuasaan undang-undang di laut kekuatan aset laut APMM merupakan satu faktor yang amat besar dalam menentukan kejayaan pelaksanaan penguatkuasaan di laut oleh APMM. Perdana Menteri berucap pada Majlis Penamaan dan Pelancaran Kapal Peronda Generasi Baru NGPC di Pelabuhan Kelang. KM Bagan Datuk merupakan NGPC yang dibangunkan APMM menggunakan kepakaran tempatan. Selain peralatan marin yang moden, kapal ini berkemampuan melakukan operasi pencegahan lanun, penyeludupan, aktiviti perikanan dan pengawasan sempadan. Bermula dengan 59 kapal sejak penubuhannya nyah 13 tahun lalu APMM kini telah memiliki 255 kapal bagi mengawal perairan negara. APMM mempunyai pelan strategik sehingga tahun 2040 mengenai hala tujuh agensi itu termasuk perancangan penambahan aset-aset baru. Untuk fasa 3 tahun 2016 hingga 2020, APMM akan menerima enam buah kapal ronda generasi baru NGPC secara berperingkat. KM Bagan Datuk merupakan NGPC yang dibangunkan oleh APMM sendiri dan dibina kontraktor tempatan. Dilengkapi dengan peralatan marin yang moden dan berkualiti tinggi, kapal ini tentunya berkemampuan menggalas tugas seperti operasi pencegahan lanun, penyeludupan, aktiviti perikanan dan pengawasan sempadan. Kita melihat uh, pada keadaan biasa uh, tentunya rondaan-rondaan Uh, yang perlu kita laksanakan bagi menunjukkan kehadiran kita dan mencegah perlakuan jenayah di perairan negara. Kapal ini merupakan yang pertama dilengkapi sistem UAV Fulmar yang membolehkan anak kapal membuat pengawasan udara sejauh 80 batu nautika. Kamera penglihatan malam mempunyai teknologi termal mampu mengesan haba dari bot lain dan meriam automatik 30 mm Marlin turut dipasang sebagai persediaan berhadapan sebarang ancaman. Kemampuan meluncur sejauh 24 knot dan boleh bergerak sejauh 2,000 batu nautika membolehkan KM Bagan Datuk melaksanakan operasi hingga ke lautan lepas. Tentunya saya amat berkeyakinan uh, kelengkapan yang baru, kemudahan dan kecanggihan yang ada akan memperdekatkan lagi keberkesanan kita Uh, kalau kita mengatakan over the horizon uh, targeting ya uh, daripada segi uh, teknikalnya, uh, kita akan dapat melihat jauh daripada horizon kita. Sejak ditubuhkan sehingga kini, APMM berjaya melaksanakan lebih 220,000 aktiviti penggeledahan dan sebanyak 9,061 tangkapan atas pelbagai kesalahan. Perolehan NGPC merupakan langkah tepat ke arah mempertingkatkan keselamatan negara dan menjadikan APMM mencatat perkhidmatan terbaik sepanjang penubuhannya. Sejak tahun 2013, APMM berjaya mengurangkan kadar jenayah di perairan negara sehingga di bawah 3%. Justru langkah membeli aset-aset baru adalah sebagai satu langkah yang tepat untuk memperkasakan lagi maritim Malaysia setanding dengan penguatkuasa maritim dari negara-negara lain di dunia. APMM mengawal, melindung dan menyelamat. Nazaruddin Abu Samir, pastinya TV1. Kadar produktiviti negara perlu ditingkatkan kepada 4% berbanding 2.3% ketika ini. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak yakin cabaran itu mampu dicapai ke arah menjadikan Malaysia sebuah negara berpendapatan tinggi. Justru bagi mencapai sasaran itu, soal kemahiran pekerja ditekankan bagi meningkatkan produktiviti. Ketika ini hanya terdapat 28% atau 3.8 juta pekerja di negara ini terlibat dalam bidang kemahiran dan kerajaan menyasarkan 35% menjelang tahun 2020. Yang lebih tinggi di mana kita melihat pada banyak automation kita lihat pada banyak teknologi baru Kita lihat pada pekerja-pekerja yang boleh buat multi-skill Multi-tasking, multi-talent Sudah tentu mereka juga akan dibayar gaji yang lebih tinggi lagi Perdana Menteri berucap pada program lawatan kerja ke Kolej Institut Teknologi Pekerja WIT di Pelabuhan Kelang. Sempena lawatan itu, Perdana Menteri mengumumkan peruntukan RM4 juta, RM2 juta ringgit untuk menaik taraf kemudahan, peralatan dan perpustakaan Kolej WIT. Manakala RM2 juta lagi khusus membiayai kebajikan pelajar miskin dalam kalangan anak kesatuan pekerja. Kolej WIT yang dikendalikan Kesatuan Pekerja-Pekerja Pengangkutan WTU dan mempunyai 1300 pelajar menawarkan lebih 15 kursus diploma dan sijil dalam pelbagai bidang kemahiran antaranya pengurusan perniagaan perakaunan kejuruteraan automotif mekanikal elektrik dan elektronik mekatronik automasi industri dan kimpalan arkalogam Perkhidmatan Immigration di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA diiktiraf dan dianugerahkan sebagai perkhidmatan immigration lapangan terbang terbaik dunia pada Majlis Anugerah Lapangan Terbang Dunia SkyTrax di Expo Terminal Penumpang di Amsterdam, Belanda. Ketua Pengarah Jabatan Imigresen, Datuk Seri Mustafa Ali berkata, kemenangan itu mencerminkan tahap perkhidmatan tinggi warga kerja Jabatan Imigresen di KLIA selaras dengan slogan Integriti Profesional Mesra yang sentiasa diterapkan dalam penyampaian perkhidmatan jabatan itu. Berdasarkan maklum balas yang diterima, ia bukan sahaja daripada segi kecekapan keseluruhan perkhidmatan, malah kualiti dan budi bahasa anggota yang bertugas dengan mengutamakan kedaulatan, keselamatan dan kesejahteraan negara. Juga kerjasama pelbagai pihak khususnya Malaysia Airport Holdings Berhad (MAHB) dan pengendali syarikat-syarikat penerbangan (AOC). Anugerah Lapangan Terbang Dunia itu adalah berasaskan kajian daripada 13.82 juta responden melibatkan lebih 105 rakyat pelbagai negara yang menaiki pesawat meliputi lebih 580 lapangan terbang di seluruh dunia. Kajian itu menilai pengalaman pengguna merentas 580 perkhidmatan lapangan terbang berlainan dan faktor produk daripada pemeriksaan masuk, ketibaan dan pemindahan sehinggalah pelepasan. Kualiti dan hospitaliti menjadi keutamaan dalam aspek penilaian. Keputusan Majlis Amanah Rakyat MARA untuk merehatkan Tan Sri Anwar Musa sebagai pengerusi agensi itu tidak berkaitan dengan penglibatan atau sokongan beliau terhadap sijil peperiksaan bersepadu UEC. Pengerusi sementara MARA, Datuk Dr. Yusuf Yaakob berkata sebaliknya keputusan itu diambil bagi membolehkan siasatan sewajarnya dijalankan berhubung isu penajaan pasukan bola sepak Kelantan, The Red Warriors TRW. Melalui satu kenyataan, beliau berharap semua pihak faham perkara itu dan tidak lagi diputar belitkan oleh pihak tertentu. Beliau berkata keputusan merehatkan Tan Sri Anwar adalah proses biasa untuk memberi keyakinan awam terhadap urus korporat MARA, sebuah agensi di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Pada 31 Januari lepas, MARA menggantung tugas anggota Parlimen Ketereh itu sebagai pengerusi MARA dan pengerusi pelaburan MARA Berhad PMB berkuat kuasa serta merta. Ia bagi membolehkan audit dalaman agensi itu menyiasat isu penajaan pelaburan MARA Berhad, PMB dan University Kuala Lumpur UNIKL untuk pasukan TRW. Bekas pengarah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Negeri Kelantan direman tujuh hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes tuntutan palsu membabitkan nilai RM190,000. Perintah Tahanan Rehman dikeluarkan pendaftar mahkamah session Norida Muhammad Husin. Siasatan akan dijalankan mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Menurut pengarah SPRM, Datuk Moh Syamsuddin, lelaki berusia 35 tahun itu ditahan di pejabatnya di Jabatan Perkhidmatan Awam Putrajaya tengah hari semalam. Dia kemudian dibawa pulang ke Kelantan dan tiba pada pukul 10.25 malam tadi siasatan akan diteruskan termasuk memanggil beberapa saksi untuk membantu siasatan. Polis meminta orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kes penderaan atau jenayah seksual di rumah budak laki-laki Tun Abdul Aziz, Durian Daun Melaka tampil membantu siasatan. Ini susulan dua pelajar lelaki berusia 13 dan 16 tahun yang dimasukkan ke Hospital Besar Melaka dengan kesan lebam disyaki dipukul oleh penyelia asrama berkenaan pada 8 Mac lalu. Ketua Polis Melaka DCP Dato Abdul Jalil Hasan berkata, siasatan awal menunjukkan kedua-dua pelajar itu disyaki melakukan kesalahan mencuri dan merokok sebelum ditangkap oleh penyelia asrama berkenaan. Jelasnya laporan telah dibuat bagi mengenal pasti penyelia asrama terlibat. Terdapat apa-apa perkara uh, salah laku uh, pihak pentadbir sekolah atau petugas-petugas sekolah di masa-masa yang lalu saya mohon pada mereka-mereka yang telah menjadi mangsa untuk tampil ke hadapan untuk membuat laporan polis bagi pihak polis menyiasat menyeluruh walaupun uh, perkara tersebut telah berlaku uh, begitu lama uh, di sekolah tersebut atau melibatkan suspek yang sama Kes disiasat di bawah Seksyen 323 Kanun Keseksaan memperuntukkan hukuman penjara maksimum setahun atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya. Terdahulu beberapa laporan polis telah dibuat berkaitan kes sama. Seorang kanak-kanak ditemui rentung dalam kebakaran melibatkan tiga rumah teres di Dengkil Selangor awal pagi tadi. Kebakaran pada 4.27 minit pagi di kawasan perumahan Taman Gemilang itu turut menyebabkan seorang lagi kanak-kanak cedera yang kemudian dikejarkan ke Hospital Serdang. Menurut bomba dan penyelamat Selangor, rumah di bahagian tengah musnah sama sekali manakala rumah di kiri dan kanannya 50% terbakar. Anggota dari balai bomba dan penyelamat Cyberjaya dan KLIA dikerah ke lokasi dan dapat mengawal kebakaran kira-kira setengah jam kemudian. Polis membongkar makmal memproses dadah yang berselindung di sebalik aktiviti penternakan ikan di kawasan ladang kelapa sawit di Gopeng, Perak. Timbalan pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Datuk Kang Chee Chiang berkata taktik sindiket itu terbongkar hasil serbuan di sekitar Gopeng isnin lalu yang membawa kepada penangkapan empat lelaki termasuk tiga beradik. turut dirampas 74.55 kilogram dadah jenis syabu serta 29.45 kilogram disyaki efedrin bernilai jutaan ringgit. Dalam serbuan pada pukul 2.30 petang itu suspek sedang memproses dadah dipercayai jenis metafitamin. Hasil ujian saringan air kencing terhadap mereka mendapati kesemua suspek negatif dadah manakala dua daripadanya mempunyai rekod jenayah lampau. Pihaknya turut menyita dua buah kereta seutas jam tangan mewah dengan jumlah keseluruhan yang dirampas bernilai rm ringgit. They rent the place uh, and then uh, it, there was some uh, pond there where they rear fishes over there. So they used the shed there to process the methamphetamine. Just one shed? There were three sheds over there, separate. So one One they use to process uh, methamphetamine, the other is used as a store to, to store up the chemicals and precursor, while the other one is just a, a drying place only. Datuk Kang Ches Kian menyatakannya di Ibu Pejabat Polis Kontingen Perak. Polis tidak menolak kemungkinan terdapat pihak tertentu yang melatih sindiket tersebut berdasarkan kepada cara susunan peralatan serta memproses dada. Kesemua suspek direman tujuh hari sehingga 20 Mac ini untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Polis menahan empat lelaki dan merampas dadah pelbagai jenis kira-kira 144.5 gram dalam serbuan di sebuah rumah di Sungai Petai, Alor Gajah. Menurut Ketua Polis Daerah Alor Gajah, Superintendent Asmadi Abdul Aziz, dadah pelbagai jenis itu ditemukan dalam dua buah beg di atas lantai ketika serbuan pada 11.30 malam semalam. Kita dapat tidak ada dua beg dan dalam dua beg pertama, dan dua beg ni kita mencuba barang-barang yang ada di hadapan kita ni lah. Untuk beg yang pertama ni, iaitu beg jenis arai helmet ni kita menyumbai uh, heroin dengan berat kasar lebih kurang 3 gram. Uh, dapat di depan ni. Dan beg kedua iaitu satu beg silang warna hitam yang nama Pusat Internet Malaysia, satu Malaysia yang di dalamnya mengandungi heroin dengan berat kasar 59 gram dan yang itu dengan nilaian harta pasaran sekarang ialah 2400 syabu dengan berat kasar 51 gram dengan anggaran uh, harga pasaran 4060 ringgit Ketamin dengan berat kasarnya 85 gram bernilai lebih kurang 800 ringgit harga pasaran ekstasi berat kasar 0.6 gram dengan nilaian 30 ringgit dan uh, 27 biji pil eramin dengan berat kasar 7.55 gram dengan anggaran harga pasaran sebanyak 310 dan 140 pil iaba dengan berat kasar 14 gram dengan nilaian 1400 ringgit dan kita juga merampas alat timbang digital lah yang dia ada ada bersama kita ni dan jumlah keseluruhan rampasan dadah ni lebih daripada 9000 ringgit lah dalam sidang media mengenainya, Superintendent Asmadi menjelaskan keempat-empat suspek positif dadah ketika ditahan dan tiga daripada mereka memiliki rekod jenayah lampau berkaitan dadah. Kesemua suspek direman sehingga 21 Mac ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Kerajaan PAS Kelantan merakamkan ucapan terima kasih kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak kerana prihatin dan komited untuk melihat negeri itu terus maju. Timbalan Menteri Besar Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah berkata sikap terbuka Datuk Seri Najib dalam membantu Kelantan dilihat lebih baik berbanding era pentadbiran Perdana Menteri terdahulu. Menurut Datuk Muhammad Amar, kerajaan negeri mengakui era pentadbiran Datuk Seri Najib menyaksikan bukan hanya peruntukan pembangunan kepada Kelantan bertambah, malah hubungan kerajaan persekutuan dan negeri juga lebih erat. Memang kita akui bahawa masa PM Datuk Seri Najib ini uh, meningkat berbanding dengan sebelum-sebelum pada ini itu kita akui. Dan hubungan antara negeri dengan pusat pun lebih baik. berbanding... Uh, Bani Zaman Tun Mahdi sebagai contoh. Itu memang kita akui. Itu, fakta yang semua orang tahu. Datuk Muhammad Amar ditemui media selepas mesyuarat mingguan Exco Kerajaan Negeri di Kota Baru. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ketika lawatan kerja ke Kelantan awal minggu ini berkata, walaupun ditadbir pembangkang, negeri itu tidak akan dipinggirkan daripada turut menerima limpahan projek pembangunan. Baiklah saudara, seperti dijanjikan kita akan berlintas langsung ke Sarawak bersama Buma Wit. Silakan Buma. Baik, terima kasih Nur Lela. Tabung Baitul Mal Sarawak digesa menyediakan lebih banyak bantuan beasiswa kepada pelajar Islam yang cemerlang dalam pendidikan sekolah jenis Cina dan bahasrat untuk menyambung pelajaran ke peringkat tinggi di China. Ketua Menteri Datuk Amar Aban Johari Tun Abang Openg berkata, bantuan beasiswa itu langkah alternatif jika Yayasan Sarawak tidak meluluskan permohonan berdasarkan latar belakang pendidikan mereka. Beliau berkata langkah ini penting bagi memberi peluang kepada lebih ramai pelajar Islam daripada sekolah-sekolah jenis Cina untuk menimba ilmu dan pengalaman di negara ekonomi terbesar di dunia itu sekaligus membantu membangunkan Sarawak jika mereka tamat pengajian kelak. Katanya usaha ini juga sejajar dengan tuntutan Islam yang menggalakkan umatnya untuk mengukuhkan ekonomi negara melalui perkembangan pendidikan dan bukannya peperangan. Datuk Amar Abang Johari berkata demikian pada perasmian Majlis Tilawah Al-Quran peringkat negeri Sarawak kali ke-57 di Kota Samarahan. Seramai 24 kori dan korea dari seluruh negeri terpilih menyertai Majlis Tilawah yang diadakan selama 4 hari itu. Sejumlah 18 batang kayu balak, sebuah jentolak dan 536 batang tunggul pokok dijumpai hasil pemeriksaan yang dijalankan oleh Sarawak Forestry Corporation (SFC) terhadap sebuah syarikat pembalakan di Bintulu pada Isnin lalu. Menurut kenyataan SFC, pegawai penguat kuasa dari Pejabat Wilayah SFC Bintulu dan One Stop Compliance Centre (OSCC) Aloy telah mengesan aktiviti pembalakan haram itu di Sungai Rasantubau. Syarikat terbabit didapati terlibat dalam kegiatan pembalakan haram di luar kawasan konsesi pembalakan yang diluluskan, selain disahkan tidak mempunyai lesen pembalakan untuk tapak, iaitu tempat balak dan jentolak ditemui hasil daripada pemeriksaan kayu balak yang ditemui tergolong daripada pelbagai spesies dan dianggarkan berjumlah sebanyak 19 meter padu pada pihak berkuasa berkaitan untuk siasatan dan tujuan pelupusan. Sekolah Mendengar Kebangsaan Singai di Bau akan mula beroperasi awal tahun 2019. Ahli Dewan Undangan Negeri Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinep berkata, setakat ini pembinaan sekolah tersebut mencapai 55% siap malah mendahului jadual asal. Beliau memberitahu apabila siap kelak sekolah yang menelan kos banyak 36 juta ringgit itu mampu menempatkan 1,500 pelajar. Ini sekaligus dapat menampung bilangan pelajar tempatan yang kian bertambah di kawasan tersebut. Ayah kita nak membendungkan masalah dadah, ponteng. Datuk Henry menyatakan demikian kepada media selepas melakukan lawatan tapak sekolah di Singai Bau. Dalam pada itu, beliau mahu setiap projek-projek yang dijalankan di kawasannya tidak mengalami kelewatan sehingga dikategorikan projek sakit dan membebankan rakyat. Tabung Gagasan Anak Bumi Putera Sarawak tegas bukan sahaja berperanan membantu membangunkan kemahiran teknikal, malah menyediakan platform peluang kerjaya kepada golongan belia menerusi pelbagai program di negeri ini. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Bahagian Promosi dan Pendidikan Teknikal, Datuk Lentalif Saleh berkata, tegas membantu belia menerusi pameran-pameran peluang mendapatkan dana melanjutkan pelajaran dan bekerjasama dengan pihak industri yang dapat membantu mendapatkan kerjaya. Pameran kerjaya dan pelajaran ini memudahkan golongan belia mendapatkan maklumat terkini berkaitan pengajian mahupun kerjaya. Datuk Lentalif berucap pada majlis pelepasan projek of Dream Realize Pro DR di bangunan Dewan Undangan Negeri Lama ma di kucing prodi yang diadakan untuk kali ketiga ini bertujuan mendaftarkan lebih ramai lepasan sijil pelajaran malaysia dan lepasan sekolah untuk memasuki institusi pendidikan dan pusat latihan program akan diadakan bermula 16 hingga 31 hari bulan ini di 10 buah lokasi terpilih di seluruh negeri Sebanyak 42 institusi dan agensi menyertai program perkenaan antaranya Universiti Malaysia Sarawak, Politeknik dan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri. Sarawak akan membawa kepakaran luar bagi membantu memperkembang sektor pelancongan di negeri ini. Menteri Muda Pelancongan Datuk Lee, si, Datuk Lee Kim Shin berkata kepakaran dari negara luar tersebut akan memfokuskan penjenamaan semula pelancongan negeri selain menambah kemasukan pelancong. Bercakap kepada media selepas mempengerusikan masyarakat khas jawatan kuasa pelancongan di Kuching, Datuk Lee menambah kerajaan juga akan memfokuskan promosi pelancongan berbentuk digital. Go into China is the internet big movie. So when is the internet big movie then we shown all over China, not only China, other parts of the world can see that. Beliau menjelaskan laman sosial seperti Weibo di China mempunyai pelanggan atau pengikut lebih 50 juta orang. Malah promosi supama itu ditumpukan bagi mencapai sasaran sehingga 5 juta pengunjung tahun ini. Kerajaan Wilayah Fujian China menerusi Jabatan Pendidikan Wilayah Fujian menawarkan program beasiswa kepada penduduk negeri ini yang ingin mempelajari bahasa Mandarin dan budaya China secara mendalam selama 11 bulan di wilayah China itu. Menurut Menteri Muda Pembangunan Industri, Pelaburan dan Promosi, Datuk Julai Hinarawi, program biasiswa kerajaan wilayah Fujian 2017 bagi pelajar asing ke Fujian berkenaan merupakan kesinambungan kerjasama erat kerajaan negeri dengan wilayah Fujian melalui memorandum persefahaman yang telah ditandatangani kedua-dua pihak pada Julai tahun lepas. Biasiswa merangkumi yuran tuisyen, perbelanjaan penginapan, insurans perubatan serta elaun berjumlah lebih RM500 sebulan. Katanya setakat ini tawaran tersebut hanya diberikan kepada seorang pemohon yang terpilih namun sekiranya mendapat sambutan yang baik, bilangan pelajar akan ditambah pada masa hadapan. Negara lain yang pernah ditawarkan beasiswa serupa termasuk Thailand, Poland, Laos, Indonesia dan Korea Selatan sejak diperkenalkan 2013. Dato' Jelahi berkata demikian pada sidang media di Wisma Sumber Alam Petrajaya Kuching. Turut hadir Timbalan Konsul General Konsulat Besar Republik China di Kuching, Zhang Yang. Baik, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada... Ibu, terima kasih. Baiklah saudara, kita ke berita seterusnya. Remaja 19 tahun yang memandu melawan arus sehingga mengakibatkan kematian seorang lelaki semalam terlibat dalam satu kemalangan lain berhampiran Plaza Tol Sungai 2 sebelum merempuh enam kenderaan di kilometer 134 Lebuh Raya Utara Selatan. Menurut Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah, ACP Nik Rus Azhani Abdul Hamid, kereta remaja berkenaan bergesil dengan tiga kenderaan lain ketika melakukan pusingan U di kilometer 128 Leboraya Utara Selatan. Dalam sidang media mengenainya ACP Nik Rus Azhan menjelaskan siasatan awal mendapati remaja berkenaan disyaki berada di bawah pengaruh alkohol dan dadah memandu melawan arus sejauh 5 km sebelum terlibat dalam kemalangan maut suspek sepatutnya memasuki susur keluar Sungai 2 untuk pulang ke rumahnya namun terlajak sehingga ke plaza tol Sungai 2 ada menyebabkan tiga buah kenderaan yang terlibat dekat uh, tol Sungai Dua dan menyebabkan uh, menyebab uh, selepas pelanggaran berlaku di mana kereta Gentoo yang dinaiki oleh satu perempuan Cina ini telah buat U-turn buat U-turn uh, tiba secara tiba-tiba uh, hampir dengan tol itu uh, bila dia buat U-turn uh, uh, secara tiba-tiba di tol tersebut dan terus uh, melawan arus yang dengan kelajuan yang tinggi dia telah bawa daripada km 128 sehingga 134 iaitu jarak lebih kurang 5 km daripada tol tersebut. Setakat ini seramai 8 orang saksi tampil memberi keterangan dan 7 laporan polis diterima berkaitan kemalangan sama. Kes disiasat di bawah Seksyen 44 Akta Pengangkutan Jalan 198 memperuntukkan hukuman penjara antara 3 tahun dan 10 tahun dan denda maksimum RM20,000. Sementara itu Majistret Bukit Mertajam Jenigrat Nur Azhar membenarkan permohonan reman 4 hari ke atas remaja berkenaan. Ekspor produk halal Malaysia ke Jepun menunjukkan tren peningkatan dengan mencatat nilai 1.17 bilion ringgit bagi tempoh 9 bulan pertama 2016. Dan menurut pengerusi Matred Datuk Dr. Noraini Ahmad, ia disebabkan kesedaran yang meningkat mengenai produk halal serta peningkatan bilangan pelancong Muslim ke Jepun. Uh, the Muslim population is around 150,000 uh, in Japan, but you are preparing uh, for the uh, for the Olympic uh, 2020, and out of that, uh, the population says that uh, one, million, one million one million one million uh, tourists uh, are Muslim. Dato' Dr. Noraini berkata syarikat tempatan yang berjaya menembusi pasaran Jepun mempunyai peluang yang tinggi untuk mengeksport produk mereka ke pasaran lain kerana negara matahari terbit itu terkenal dengan standard kualiti dan kebersihan yang tinggi. Beliau ditemui media selepas merasmikan seminar peluang perniagaan dalam industri halal Jepun di Johor Bahru, Johor. Antara produk ekspor Malaysia ke Jepun merangkumi bahan-bahan halal bernilai RM700. 89.5 juta ringgit makanan dan minuman 637.77 juta ringgit dan minyak sawit 147.23 juta ringgit manakala kosmetik pula bernilai 72.41 juta ringgit industri kimia 52.76 juta ringgit dan farmasi 5.28 juta ringgit Baiklah untuk bahan berita dari Sabah hari ini kita berlintas langsung ke Kota Kinabalu bersama rakan penyampai Adrian Soidi di sana. Silakan Adrian. Terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Salam negaraku Malaysia. Sebanyak 80% kes jenayah adalah melibatkan penyalahgunaan dadah. Rekod yang membimbangkan ini perlu dibenteras kerana gejala dadah di negeri ini semakin menunjukkan peningkatan khususnya dalam kalangan belia di luar bandar. Berdasarkan statistik tahun lalu, seramai 756 penagih dadah dikesan berbanding 373 penagih pada tahun 2015. Sehubungan itu, masyarakat digesa memudayakan sikap ambil peduli dengan persekitaran bagi memastikan kes penyalahgunaan dadah di Bantras sepenuhnya. That's why we, we want to tell the family bahawa jaga anak mereka sebab kadang-kadang anak-anak mereka terlibat dengan dadah ni banyak fakta di antaranya kerana keluarga yang tidak peduli menggali ambil peduli. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Haji Jainab Datuk Ahmad Ayid menyatakan demikian kepada media di Kota Kinabalu selepas merasmikan sambutan Hari Anti Dadah Kebangsaan Hadak Peringkat Negeri Sabah 2017. Sementara itu, dalam majlis berasingan, Datuk Jainab turut menyampaikan sumbangan berupa makanan kering seperti beras, gula dan barangan keperluan lain kepada mangsa terlibat kebakaran di kampung Muhibah Likas semalam. Datuk Janab juga menyarankan individu serta persatuan yang ingin memberi bantuan kepada mangsa agar mengenal pasti bentuk sumbangan yang diperlukan oleh mangsa. Ia bagi memastikan bantuan yang diberikan dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Dalam kejadian kira-kira pukul 8 pagi semalam, seramai 288 daripada 45 keluarga yang tinggal sehelai sepinggang kini ditempatkan di Dewan Serbaguna Likas. Program Pendidikan Kepenggunaan Anjuran Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Kooperasi dan Kepenggunaan KPDNKK merupakan kaedah terbaik bagi melahirkan pengguna yang bermak bermaklumat dan mengetahui hak sebagai pengguna khususnya dalam kalangan pelajar sekolah. Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datu Hamisha Samad berkata, Program sedemikian juga penting kerana pada masa ini masih ramai pengguna khususnya di luar bandar kurang kesedaran dan maklumat mengenai ilmu kepenggunaan hasil daripada ceramah itu sekurang kurangnya mereka dapat ilmu dan tidak boleh uh, tertipu oleh peniaga-peniaga uh, apa ni uh, sama ada peniaga, peniaga di mana-mana lah ya jadi mereka tu walaupun mereka murid tetapi mereka juga pengguna. Ya, jadi uh, program ini memang uh, sangat apa ni manfaatlah untuk murid-murid sekolah dan juga kepada guru-guru. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program tersebut di Sekolah Menengah Kebangsaan Merotai Besar Tawau. Tatuan Misa mahu masyarakat menjadi pengguna berhema dengan mempelajari ilmu kepenggunaan selain mengubah tabiat dan amalan harian mereka ketika berbelanja. Dalam pada itu katanya program pendidikan kepenggunaan perlu dilaksana secara berterusan bagi mendidik pengguna membuat keputusan tepat khususnya ketika membuat pembelian dalam transaksi bersemuka atau dalam talian. Usaha mendekati rakyat di peringkat akar umbi terus dilakukan menerusi program tanggungjawab sosial sekaligus memastikan rakyat yang memerlukan bantuan tidak tercicir daripada menikmati setiap kemudahan yang disediakan pihak kerajaan. Di Keningau, sebanyak 282 badan keagamaan, surau dan gereja termasuk kelas kafah, mini dewan serta belai raya di kawasan Parlimen Pensiangan menerima bantuan berupa zing dan kerusi daripada kerajaan yang disalurkan melalui UMNO Pensiangan. Ketua bahagiannya Datuk Abdul Ghani Datuk Muhammad Yasin berkata, bantuan diberikan bagi memberi keselesaan kepada penerima dalam menjalankan sebarang aktiviti berkaitan. Dia berkata demikian kepada media selepas menyampaikan bantuan kemudahan tersebut di Kampung Bia di Keningau. Para penerima bantuan ini amat berterima kasih kepada pihak kerajaan kerana turut mengambil berat terhadap keperluan badan keagamaan. Banyak-banyak terima kasih kepada Amno Pensiangan Datuk Gani kerana sudi memberi sumbangan kepada uh, Gereja Kuk John Bia sekurang-kurangnya ini dapat Uh, meringankan beban uh, bagi gereja Kamila. Itu yang paling penting kepada kami, uh, karena sumbangan ini dapat meringankan lagi beban kami untuk memperbaiki rumah ibadat kami. Untuk bantuan ini untuk kegunaan para pelajar KAPA dan diharapkan lebih banyak bantuan akan datang disalurkan lagi. Dalam majlis sama Datuk Abdul Ghani turut mengumumkan pemberian 25 buah injin sangkut kepada ketua masyarakat di Mukim Pensiangan dan Pegalungan. Manakala sebanyak 85 buah mesin rumput akan diberi kepada penduduk kampung di Zon Nabawan, Zon Sepulut dan Mukim Pemutarian kira-kira 100 orang kurang upaya OKU merupakan antara 10000 peserta yang akan menyertai Borneo International Marathon BIM ke-10 di Kompleks Sukan Kota Kinabalu Likas pada 7 Mei depan. Menurut pengarah perlumbaan BIM 2017, Datuk Dr. Heng Ai Cheng, BIM bertujuan menyokong hak semua kanak-kanak untuk bermain, beriadah dan bersukan, serta meningkatkan kesedaran orang ramai agar tidak mendiskriminasikan golongan OKU. Ia sekaligus membolehkan kanak-kanak khususnya OKU untuk menyerlahkan potensi masing-masing. Beliau berucap dalam pelancaran BIM di Kota Kinabalu yang disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman. BIM 2017 anjuran bersama Kelab Larian Kinabalu dan United Nations Children's Fund UNICEF merupakan larian terbesar dalam acara pelancongan di Borneo iaitu maraton 42 km, maraton 21 km, larian 10 km dan larian 3 km. Dana yang diperolehi akan didermakan kepada organisasi tempatan bukan berasaskan keuntungan untuk meningkatkan kehidupan masyarakat kurang bernasib baik termasuk kanak-kanak OKU di Sabah. Sekian berita dari Sabah Petang ini. Teruskan dengan Nerlela di Angkasa Puri. Silakan. Ejun, terima kasih. Seramai 658 penduduk asal perumahan awam Razak Mansion, Sungai Besi, Kuala Lumpur menerima kunci masing-masing pada majlis penyerahan kunci satu Razak Mansion yang berlangsung hari ini. Butiran lanjut bersama Zarul Fahmi Khairuddin. Silakan Zarul kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Assalamualaikum. Salam negaraku Malaysia. Dan kalau kita dapat lihat bangunan di belakang ini merupakan bangunan baru perumahan awam Razak Mansion di mana pada tahun 2014 telah pun diadakan dibina kembali pembinaan semula Razak Mansion ini dan pada ketika ini telah pun ditukar nama kepada Wan Razak Mansion dan hari ini adalah hari bersejarah bagi 658 keluarga kerana akan men menerima kunci rumah yang akan diberikan sendiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak dan jika kita soroti balik kembali sejarah 47 tahun yang lepas menurut Perdana Menteri ayahanda beliau pada ketika itu Perdana Menteri kedua Allahyarham Tun Abdul Razak telah pun menjejakkan kaki di sini dan juga merasmikan perumahan awam Razak Mansion ini dan pada hari ini beliau telah pun melakukan satu pembaharuan kepada penduduk-penduduk di sekitar kawasan ini telah pun uh, memajukan ataupun mencantikkan uh, semula kawasan ini dan kepada penduduk uh, ataupun 658 uh, keluarga yang menerima uh, rumah ini mereka uh, pada satu ketikanya uh, rumah ini hanya mempunyai dua uh, bilik dan satu bilik air dan untuk rumah uh, pattern ataupun design baru ini mereka akan uh, menerima uh, rumah uh, uh, dengan dua bilik uh, dua bilik air dan juga tiga bilik uh, tidur dan uh, kalau melihat kepada harga pasarannya adalah uh, mencecah sehingga 250000 ringgit uh, dan uh, projek pembangunan ini dia uh, telah melibatkan 23 kedai 110 lot pasar berserta kemudahan uh, seperti pejabat kecil dewan orang ramai surau tadika pejabat persatuan penduduk dan juga Pondok Polis. Dan itu saja saya fikir yang boleh kita kongsikan buat ketika ini. Kita kembali kepada rakan tugas di Angkasa Puri. Baik Zarul, terima kasih. Berita baik untuk bakal jemaah haji Malaysia. Kota haji tahun ini ditambah kepada 30,200 berbanding 27,900 orang sebelum ini. Pengurusi Lembaga Tabung Haji TH Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim berkata tambahan tersebut berikutan perbincangan semasa lawatan Raja Arab Saudi Raja Salman Abdul Aziz Al Saud ke Kuala Lumpur baru-baru ini. Hari ini Alhamdulillah kami tabung haji telah mendapat 30,200 kota haji pada tahun ini kalau berbandingkan dengan 22,000 untuk selama 3 tahun yang lalu. Dan Alhamdulillah insyaAllah pihak Kerajaan Saudi juga akan mempertimbangkan insyaAllah bagi membina penginapan atau maktab untuk jemaah haji di Malaysia yang untuk tinggal di Mekah Tul Mukarramah dan Madinatul Munawarah insyaAllah. Beliau memberitahu perkara itu semasa membahaskan usul titah diraja di Dewan Rakyat. Pada Januari lalu, Kota Haji Malaysia telah dikembalikan kepada 27.900 berbanding 22.230 sejak 2013. Dato Abdul Aziz berkata, selain manfaat tersebut, lawatan Raja Arab Saudi itu juga membawa pelbagai kebaikan selain pelaburan dalam negara. Peranan pihak berkuasa tempatan pengerang meningkatkan ekonomi dan keselamatan di pengerang. Antara paparan lintas langsung dari Johor bersama-sama Muhammad Afiq Anwar di studio berita RTM di Johor Bahru. Silakan Afiq. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam negara Malaysia. Komitmen memastikan perkhidmatan yang profesional, berwibawa dan efisien. Itu azam pihak berkuasa tempatan PBT Pengerang yang mahu perkhidmatan yang diberi terbaik dan berteraskan pelanggan mesra pelabur tanpa mengabaikan keperluan penduduk setempat. Johor Corporation yang diberi tanggungjawab menguruskan PBT Pengerang sebelum ini mempunyai pengalaman lebih tiga dekad menguruskan PBT Pasir Gudang. Justeru PBT Pengerang akan memastikan keperluan penduduk setempat akan dipenuhi melalui infrastruktur dan kemudahan terkini. Minta supaya pengalaman yang ada di Johor Corporation uh, selama mentadbir PBT Pasir Gudang sebelum ini uh, kalau ada kerangka-kerangka pengurusan yang boleh digunakan pakai dalam mentadbir pengerang ini kita akan gunakan uh, dan pastinya uh, sesuaikan dengan keadaan semasa. Pengalaman yang luas dalam berusaha dengan pelabur berantara bangsa juga dapat membantu menarik lebih ramai pelabur luar khususnya dengan wujud projek mega kompleks bersepadu petroleum pengarang PIPC. Ia selari dengan wawasan kerajaan negeri menjadikan pengerang koridor ekonomi Johor Timur. PBT. Okay, PBT pengerang merupakan apa-apa juga keperluan pelabur dapat kita apa, penuhi dan begitu juga dapat sama-sama membantu menarik pelabur-pelabur dan industri player khususnya dalam dalam sektor petroleum dan gas. Sebagai pengusaha tempatan, PBT Pengerang bertindak mengenakan cukai mengeluarkan lesen dan peniaga kepada peniaga dalam kawasan pentadbirannya. PBT Pengerang juga bertanggungjawab memastikan keselamatan penduduk dalam lima mukim di bawah jagaannya. Ini termasuk masalah kebanjiran pekerja asing di Pengerang, terutama yang terlibat dengan projek mega hub minyak dan gas yang menimbulkan kegusaran penduduk mukim Tanjung Surat, Tanjung Pantai Timur, Johor Lama dan Sedeli Kecil. bagi menangani kebimbangan penduduk itu di samping memastikan penduduk mendapat manfaat daripada projek mega itu PBT Pengerang akan mengatasi masalah yang berbangkit seperti soal pengurusan sisa pepejal yang tidak terurus di kawasan penempatan pekerja asing untuk menjadikan usaha itu lebih berkesan PBT Pengerang akan dilengkapi dengan pasukan penguasa yang mencukupi dan berpengalaman Adanya Rapid di Pengerang adanya bangsa-bangsa asing daripada negara kita kita selaraskan sebenarnya kerana dia banyak bangsa asing tu kalau boleh tidak boleh melebihi orang tempatan di sini ha, itu dia lah pada pendapat saya lah sebenarnya adanya PBT ni mungkin boleh bukan boleh lah mungkin rasanya akan melancarkan pergerakan masyarakat pergerakan sosio ekonomi apa yang ada di sini akan bertambah baik itu saya punya PBT pengerang dekat sini banyak perbezaan lah yang telah dilakukan oleh BBT Pengurang sekarang membandingkan dengan yang dulu. Banyak. Bermula dengan minat, dua sahabat baik memulakan peniagaan mengemas suai motosikal berkuasa tinggi sejak 9 tahun lepas. Pengubahsuaian dibuat mengikut kehendak dan pilihan pelanggan. Bagaimanapun pemilik KJ Bikers Garage, Datuk Jamaluddin Mansur berkata, pelanggan akan diberi nasihat agar pengebasuan tidak melanggar undang-undang. Advice, makna beri pendapat, makna yang utama sekali tak akan melanggar peraturan. Kalau macam dia orang nak yang terlalu ekstrim, kita cuba capaikan hasrat dia tapi berdasarkan uh, peraturan. Makna kita tak nak nanti dia dekat on the road atau jalan Kena tahan. Dan... Kebiasaannya pelanggan akan mengubah suai pelindung tangki minyak, tempat duduk serta pemegang motosikal yang harganya mencecah ribuan ringgit dan bergantung kepada bahagian motosikal yang diubah. Ambil masa paling cepat pun yang pernah kita buat dalam masa dua minggu, dua minggu. Uh, untuk dapatkan uh, sebilik motor tambahan bahan. Itu pun masa itu atas uh, kena customer. pelanggan. Uh, KJ Biker Garage juga menjual aksesori motosikal untuk kepuasan pelanggan selain menyertai aktiviti kumpulan pemotoran yang lain. Perpanduan itu mengakhiri sumbangan berita dari Johor. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Ya, Afiq, terima kasih. Dan seterusnya perkembangan dari Perak, kita terus bersama Nur Ain Abu Bakar di RTM Ipoh. Teruskan Nur Ain. Pembinaan Logi Rawatan Air Kampung Senawar, Kuala Kangsa, Cerminan Keprihatinan Kerajaan Negeri terhadap kepentingan pembangunan yang memanfaatkan rakyat. Malah pembinaan itu juga dijangka dapat menampung kadar penggunaan air penduduk di kawasan itu yang dijangka meningkat sehingga 66 juta liter sehari menjelang tahun 2030. Pembinaan loji tersebut bermula Ogos 2014 dan siap April 2016 melibatkan kos 46.2 juta ringgit. Proses rawatan menggunakan teknologi incline plates yang menjimatkan saiz struktur dan tapak melalui footprint yang kecil. Ia juga dilengkapi sistem pengawalan, pemantauan dan keselamatan operasi. Setakat ini, permintaan bekalan air bersih di Kuala Kangsar dan kawasan sekitar mencecah 43 juta liter sehari. Malah pembinaan itu juga bagi mengurangkan kebergantungan sumber air daripada loji rawatan air sedia ada iaitu di loji rawatan air Kota Lama Kiri dan Padang Rengas. Pembinaannya juga diharap dapat mengatasi masalah ketiadaan atau kekurangan air sekaligus memenuhi keperluan penduduk di kawasan tersebut. Majlis Perasmian Logi disempurnakan Sultan Perak Sultan Nazrin Muazzin Shah. Lebih seribu penduduk di Parlimen Pasir Salak tidak melepaskan peluang mendapatkan rawatan kesihatan umum secara percuma menerusi program Jiwa Murni Kor Kesihatan Diraja Angkatan Tentera Malaysia ATM yang diadakan di Sekolah Menengah Datuk Maharaja Lela, Kampung Gajah. Pengarah Perubatan Bahagian Perkhidmatan Kesihatan ATM, Datuk Dr. Yaakob Komeng berkata, program dua hari itu membabitkan 50 pakar perubatan dari Kor Kesihatan Diraja. Kali ini kita memberi perkhidmatan pada tempat yang mempunyai keperluan. macam hari ini kita pilih di Kampung Gajah ni sebab ada keperluan di sini. Jadi kita datang di sini, kita adakan perbincangan, kita lihat apa kemudahan yang ada di sini dan apa masalah kesihatan di sini. Dan jadi kami bawa perkhidmatan-perkhidmatan tu ke sini. Pihaknya juga telah menziarah ke 20 buah kampung melibatkan 100 rumah di sekitar Pasir Salak bagi memberi rawatan dan pemeriksaan kesihatan khususnya kepada warga emas. Keputuskan kerana dengan kehadiran kor um, uh, kesihatan daripada uh, tentera, uh, tentera darat, tentera laut dan yang telah datang dalam lebih kurang 50 uh, orang dalam 4 tim yang telah datang ke tempat kami ini. Selain menyatukan orang kampung, eh, eh kita boleh jumpa dengan doktor-doktor tahu kesan apa yang kita ada dalam badan. Ha, kita gunakan kesempatan yang ada di sini kan. Ini peluang kemasan lah kan. Sebab kita nak pergi hospital jauh kan. Macam makcik, makcik yang dalam kampung-kampung susah nak keluar kan. Ha, dapat dia datang. Program dengan kerjasama Pusat Khidmat Ahli Parlimen Pasir Salak menyediakan rawatan kesihatan umum, pemeriksaan gigi dan derma darah. Sebagai menghargai golongan wanita, Persatuan Keturunan Kongsiu Perak menganjurkan kayuhan beca penghormatan kepada wanita. Kayuhan sejauh 5km sekitar Bandaraya Ipoh itu disertai 120 peserta pelbagai peringkat umur. Program julung kali itu turut diadakan bersempena dengan Hari Wanita Sedunia dan Tahun Melawat Perak 2017. Menurut pengurusinya, Cho Chee Peng, program tersebut juga bertujuan meningkatkan kesedaran kaum wanita mengenai kepentingan mereka dalam sesebuah organisasi. We are pushing over to an era of 2030, so we are trying to put the importance of women there. As our leaders say, our, we have some of women leaders in our country. That's why we are trying to push in that. I think a British was saying that he who, the hand who rocks the cap, cradle, rules the world. That's why promoting the Volta as a symbol, symbol of leadership. Chow Chee Peng berkata demikian selepas upacara pelepasan peserta di Kinta Riverfront Ipoh. Dalam masa sama, beliau turut berharap program itu dapat menjadi acara tahunan dan lebih banyak penyertaan akan diterima bukan sahaja dari Perak, malah seluruh negara. Sekian dahulu bingkisan dari Perak untuk N5 hari ini. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum. Bersuah kembali, Persatuan Badminton Malaysia BAM akan menghantar surat bantahan rasmi kepada Persekutuan Badminton Dunia BWF dan Persatuan Badminton England susulan tindakan ampaya mengenakan kad kuning kepada bergu campuran negara Chan Peng Soon Goh Lui Ying dalam perlawanan akhir All England yang dianggap tidak profesional. Kad kuning dikenakan kepada pasangan negara kerana ampaya menganggap Soon, Lui Ying gagal memasuki gelanggang selepas tamat masa rehat di set ketiga. The, the set itu masa uh, nak masuk gelanggang, 11 point change gelanggang kan. Lepas tu masa kita dah masuk, uh, dia sudah panggil. Tapi hall itu banyak supporter yang jerit ke, uh, lepas tu kita tak dengar. Lepas tu kita lewat masuk. Lepas tu dia terus kasih kita akan. Ya. Timbalan Presiden BAM, Datuk Sri Muhammad Norza Zakaria telah mengarahkan pengarah teknikal BAM, Morten Frost Hansen untuk menilai situasi tersebut dan menghantar surat bantahan kepada BWF dan Persatuan Badminton England. Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Idris Harun melahirkan rasa kagum dengan pengorbanan dan komitmen tinggi pemain bergu campuran negara, Goh Liu Ying dan pasangannya Chan Peng Soon dalam mengharumkan nama negara. Datuk Seri Idris Harun terharu walaupun Lui Ying terpaksa menerima kenyataan kecederaan lutut yang dialami sukar untuk pulih 100% namun Lui Ying tetap komited untuk sama-sama berjuang dengan Chan Peng Soon. Jadi dalam keadaan tertekan umpamanya berhadapan dengan pihak lawan dan sebagainya ketika badminton pemain badminton memang kita nampak ketenangan dan beliau adalah seorang pemain yang baik. Saya katakan baik kerana beliau beritahu saya beliau telah menjalani pembedahan lutut sebanyak dua kali dan beliau masih lagi boleh berprestasi untuk negara. Ini pengorbanan dan saya ucapkan tahniah dan syabas. Nanti kerajaan negeri fikirkan juga ganjaran. Lui Ying, 28 tahun berdepan dengan kecederaan lutut yang dialaminya sejak 2014. Pada aksi final All England ahad lalu, pasangan negara tewas 21-18, 19-21, 16-21 ketika bertemu pasangan pilihan kelima China, Lu Kai, Puang Yakyong. Baiklah seterusnya kita ke Met Malaysia bersama Afizal Hakim untuk laporan cuaca semasa. Silakan Afizal. Assalamualaikum dan salam Negaraku Malaysia. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat paparan carta angin terlebih dahulu di mana secara amnya angin masih lagi bertiup dengan keadaan yang lemah dan daripada pelbagai arah. Sehubungan itu Met Malaysia tidak mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Seterusnya untuk melihat keadaan cuaca, kita beralih pula kepada paparan imej satelit. Seperti yang dapat kita lihat, tiada sebarang pembentukan kelompok awan aktif bagi mana-mana kawasan di negara kita buat masa ini. Bagi melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita beralih pula kepada paparan imej gemerada. Di Semenanjung pada ketika ini tiada hujan di kesemua negeri. Namun begitu hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pesisiran pantai negeri Terengganu dan dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Menjelang lewat petang juga hujan berserta ribut petir di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pedalaman pantai barat Semenanjung Malaysia. Bagi negeri Sabah pula pada ketika ini, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pantai barat negeri Sabah. Dan keadaan cuaca yang lembab ini pula dijangkakan boleh berterusan sehingga ke lewat petang nanti. Manakala untuk negeri Sarawak pula pada ketika ini hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian barat dan juga pedalaman negeri Sarawak. Dan keadaan cuaca yang lembab ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Seterusnya kita ketinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk hari esok. Alexis Hibiscus Pordits dicatatkan dalam Guinness World Record atas pencapaian The Most Swimming Pool in a Resort at 643 dan The Most Overwater Villas in Single Resort at 522. Visualnya mengakhiri N5 petang ini. Saya Norlela Muhammad Nur. Assalamualaikum. Salam Negaraku Malaysia.